Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bertemu lagi kita dalam webinar yang kedua untuk asas FCPO. Nama saya Ahmad Faridzul atau Abah Furqan, bukan FBR RHB Investment Bank USJ Taipan. Okey. Terlebih dahulu sekejap nak kira 1, 2, 3, 4, 5 orang. Right. Okey, betul lah tu. Right. So, hari ni kita cover Global J Trader. Okey, jenis-jenis order. Jenis-jenis order ni penting sebab kalau anda salah jenis order, anda boleh rugi. Okey. So, perhatikan betul-betul. Dan lagi satu saya nak beritahu bagaimana anda cuba fahami sekalipun webinar tentang trading platform ni. Kiranya anda masih belum mempunyai pengalaman key in order menggunakan platform ini, anda belum buat practical, kemungkinan pemahaman teori anda mungkin kalau anda dapat 60-70% is good enough. Sebab dia akan fully understand, faham 100% hanya apabila anda dah start practical kan trading platform ni sendiri. Okay, baru you dapat dia punya tune dia. Tapi this is a idea dia macam mana nak guna dan sebagainya, at least you dah go through, you dah ada semua benda guide di dalam ni lah. So apabila you nak menggunakan platform tu nanti, sekali lagi mungkin boleh tengok video recording, dan kalau tak faham mungkin boleh tanya ataupun tak confident nak key in order ke semua, boleh print screen snapshot dulu dekat FBR, betul ke macam ni dan sebagainya. So tunggu respon dia sekali dua kali, lepas tu you dah 100% boleh faham lah. Dia dah senang lah. Okay. Alright. So terlebih dahulu, kalau siapa yang buka account dengan RHB lah RHB Investment, bila you dah buka account, you akan dapat email dan juga biasanya WhatsApp daripada saya, ada link ni apa semua, you dapat ID you. Password tak ada lagi, password you kena call. Okay, dan dekat email tu ataupun dekat ni, you akan dapat link ni lah, rhbtradesmart.com futures trading platform. Okay. So, you pilih download global PTA J Trader. Pastikan you punya PC, Windows XP and above, dual core and or higher, at least 2 gig RAM punya minimum, hard disk space tak banyak, dan Java paling minimum 1.6 version lah. Sekarang tak silap saya Java dalam version berapa dah, belas lah. Okay, so lepas tu bila dah klik tu, dia akan keluar Global Trader, Global Future. Sekarang J Trader 1.9 punya version yang paling latest lah. Okay, ni sebab tak update. And then just nak beritahu, dengan menggunakan Global J Trader ni, Global J Trader ni dia tak ada chart. Okay, kalau nak chart dia kena subscribe mahal RM160 sebulan, so tak worth it. Biasanya siapa yang buka account dengan RHB nak pakai Global J Trader, dia ada subscribe Bursa Station ataupun dia buka juga equity platform. Maknanya CDS account dengan RHB, so dia dapat RHB Trade Smart. RHB Trade Smart ni yang akan ada chart untuk tengok FCPO. Okay, itu salah satu platform kita yang PTA J Trader untuk key in order saja. Okay. Ada satu lagi platform yang dipanggil AES GTS, platform yang baru yang boleh key in pakai handphone, yang ada chart dalam dia, next view punya base, basic, even foreign punya chart pun ada di dalamnya. Cuma yang tu kita tak cover. Yang tu kalau you nak pakai, tak payah ada trade smart pun tak apa, tak payah buka CDS pun tak apa, you pakai sebab chart dia memang dah ada kat dalam tu lah. Dan kalau you kat luar pun you boleh key in pakai handphone dan sebagainya. Lebih mudah kalau you selalu on the go, bukan depan PC. Okay. Macam mana nak buat pilihan? Nanti you boleh, yang ni sebab kita tak cover, kita cover yang global jenis dia. You boleh tengok lah, kalau kata you rasa nak tahu apa tu AES GTS, boleh klik yang ni. Saya punya YouTube channel, pergi cari GTS AES Platform Guide. Ataupun kalau yang untuk apa nama, untuk
mobile, klik yang mobile ASCTS. Dan kalau kata nak pakai yang mana satu, tak sure, saya ada buat juga JTrader versus ASCTS. So boleh tengok, boleh compare yang mana sesuai dengan you, boleh pakai. So platform boleh pilih satu sahaja pada setiap masa. Okay, RHB Straight Smart tak kena bayar. Free je. Sebab tu kena buka sekali dengan apa nama, CDS dia, supaya you dapat access to RHB Straight Smart lah. Okay, RHB Straight Smart yang ni lah. Platform saham sebenarnya. Tengok saham hari ni jatuh teruk 40 point index dia tu. So 1215 counter down, yang naik hanya 121 counter. Saham tak boleh sell. CPO kalau dia jatuh pun tak apa, you boleh sell. Okay. So nak pergi kat mana, nak tengok chart dia, pergi dekat DV price ni, dia akan keluar. Pergi kat CPO, pilih April. Pergi kepada right click, interactive chart, then dia keluar chart CPO. Dia dekat sini lah selalunya kita buat analisis dan sebagainya. Alright. So kebiasaan orang akan pakai FCPO CC. CC ni stand for continuous chart lah. Chart dia bersambung. Setiap bulan yang ketiga tu dia bersambung. Dia terus kat sini. So data dia banyak. Nampak? Kalau bulan-bulan lain dia pendek je. Untuk siapa yang nak trade 1 hour ke 15 minutes ke, boleh pakai kontrak bulanan lah. Tapi kalau nak tengok secara overall, dia akan pakai FCPO CC lah. CC tu stand for continuous chart. Okay, so untuk siapa yang pakai global je trader, dia boleh optional untuk subscribe Bursa Station kalau dia nak. So dia just buka futures punya account je lah. Tapi kalau dia nak pakai RHB Trade Smart, dia kena buka CDS account sekali. Okay, CDS account kena bayar RM10 dan posisi sebenarnya. Tetapi kita memang tak minta sekarang sebab kita ada promosi sampai end of Februari. Tak kena bayar apa-apa. So bila you dapat tu, you boleh tengok saham sekali, you boleh tengok chart FCPO. Tapi nak key in, dia akan key in dekat JTrader platform yang kita akan go through sekejap lagi lah. Okay, kalau nak tahu lebih lanjut mengenai AES GTS, yang tu you kena pergi tengok dekat saya punya channel YouTube. Boleh study sebab ada from last batch sebelum group yang ni, dia mungkin tengok ASGTS lebih tenang bagi dia. Dan masa buka account pun dia terus nak pakai ASGTS, dia tak pakai global trader. So dia berpandukan channel YouTube video yang saya buat, dia tengok dan dia boleh pakai. Alhamdulillah sama je, just konsep order tu je yang dia tahu, sebab sama dengan penjelasan yang hari ni lah. Kalau dah ada stok, kena add ke untuk futures? Tak faham sebenarnya soalan ni. Maknanya kalau dah ada equity account, kena... Ya, sebab equity account dengan futures account different. Kalau you buka equity account je, you takkan ada access kepada global trader. So you nak key in futures tu, tak boleh lah. Dekat sini kadang-kadang orang salah anggap. Sebab bila ada CDS account, bukan bermakna you dah ada futures account. Tak, sebab CDS tu untuk saham sahaja. Dia tak boleh guna untuk futures. Futures trading, you kena buka futures trading account. Okay. RHB Trade Smart, okay. Yelah, RHB Trade Smart yang ni. You dah ada kan? You dah ada equity kan, Cik Nur Asmah? Puan Nur Asmah? Okay, so futures account you ada tak? Pernah tak buka futures account? Ada juga, so ada buka futures account jugalah. So tak ada masalah. You boleh pakai sebenarnya RHB Trade Smart untuk tengok chart, tak ada masalah. You akan ada access, boleh tengok. You just tanya balik dengan reminder you. Masa you buka tu, kalau dia kata, RHB Trade Smart tak boleh untuk equity je. Tak, sebab you ada futures account, you boleh request. Kalau dia kata kena pakai ASGTS ke apa ke, tak, cakap you nak pakai global trader. Tapi tak ada chart, so you nak gunakan RHB Trade Smart. So dia akan bagi you untuk register online for RHB Trade Smart lah. Okay, kalau dia kata dah tak aktif, dah inactive, RHB Trade Smart you, suruh dia aktifkan balik. Sebab cakap you nak pakai
RHB Trade Smart untuk tengok chart FCPO. Sebab you trade FCPO. So dia mesti boleh buat. Okay. Okay. So kita sambung. So bila mana dia? Hilang. Alright, apabila, okay ni bla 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 ni, jadi kita go through santai je, kita terus pergi yang real one ni lah. Okay, apabila anda dah install Global J Trader, okay, dia akan keluar yang ni lah. Pastikan anda ada Java baru anda boleh install, kalau tak, dia tak boleh. Okay, apabila keluar ni, anda double click, dia akan keluar ni. Okay, key in user ID yang diberi dalam email. Saya akan buka akaun dengan Mozuhan, ada hampir sama dengan Trader. Maybank ada dua platform. Sama, JTrader pun dia ada. Lepas tu dia ada end-to-end, TC Pro. TC Pro pun kita tak cover. Sama juga macam Maybank dia ada TC Pro, kita ada GTS Ayers untuk RHB. So yang sama lah kita cover yang ada Global JTrader ni. Sebab Maybank pun ada JTrader dia. So lebih kurang sama. Cuma cara dia nak install ke link dia apa semua tu, of course berbeza lah. Yang tu kena tanya Zul nanti. Okay. Kecuali kalau end-to-end, end-to-end lain lah. End-to-end kena dapatkan guide daripada Zul nanti. Alright, so bila you dah key in you punya ID, you kena call call center nombor yang atas ni lah, 03213818 untuk dapatkan first time password yang dibagi. Okay. Nombor telefon tu pun ada juga dalam email dan saya akan bagi juga. So apabila anda dapat password sementara, masukkan dekat sini, jangan terus login. Tekan titik-titik-titik ni untuk tukar password baru dulu. Okay, ubah password baru anda, baru anda login. Tapi sebelum anda pergi login, go to advance, dekat trade type ni, go to manual, lepas tu trade location, tukar Malaysia. Okay, lepas tu baru you login. So apabila anda login, dia akan keluar ni, header ni. Okay, dia akan keluar header ni. So perkara pertama yang saya suka buat, saya pergi setting, pergi position, enable local currency supaya you boleh nampak duit you dalam ringgit Malaysia jugalah. Sebab dia global, global je trader, dia akan tunjuk currency dalam USD walaupun duit you sebenarnya dalam RM. So bab tu kita nak enable local currency so you boleh tengok balance you dalam RM dan juga dalam USD. Okay. So bila dah klik OK, you go to new. Ni eh, new. So bila klik new, kosong, tak ada apa-apa. Okay, so kat mana nak tambah kontrak dan sebagainya. Okay, biasanya saya akan buat tambah blank line dulu. Ni, yang ni blank line. Okay, lepas tu kita akan tambah kontrak, add contract, tambah dekat atas ni ataupun add dekat bawah ni, sama saja. Okay, anda kata saya nak tambah FCPO, BMD stand for Bursa Malaysia Derivative. So kita klik FCPO futures. Sekarang April, ambil April. Okay, kalau nak ambil Mei juga, ambil Mei. Okay, kontrak yang lagi satu bulan hadapan daripada April. Okay, kalau kata nak delete, delete kat sini, tolak dia. Okay, kalau kata April dah expired, delete April, masukkan Mei. Okay, faham eh? Mana expired tu, mana 15 hari bulan 2 ni nanti dia dah tukar kepada Mei, buanglah April tu, masukkanlah Mei. Macam kita cerita semalam tu. Okay, lepas tu biasanya saya akan besarkan sedikit font dekat sini, bagi nampak lebih jelas. Okay, bulkan, okay, ambil 14. Okay, information tak banyak ada kat sini. High, low, saya tak tahu. So biasanya saya akan ambil information kat sini. Saya akan right click dekat atas ni, dekat header ni, pergi kepada select column. Okay, apabila saya pergi kepada select column, saya akan pilih, you boleh pilih ikut suka hati you. Tapi saya advise follow saya punya setting lah. Nanti you, masa you nak buat, nanti you boleh tengok sekali lagi video. Saya akan tambah low, high, opening price, total traded volume, change from last YDSP, YDSP stand for yesterday daily settlement price. Okay, sebab tu saya tak ambil closing price. Lepas tu net position saya tak nak, sebab saya akan tengok position dekat sini terus.
header yang paling penting, hot quote, status dan position. Metric, report, account, strategies ni abaikan je. Okay, lepas tu saya akan ambil yesterday daily settlement price. Itu saja dan saya akan klik apply. Okay, so kat sini you boleh tarik. Kalau kata terlalu banyak information yang anda letak sampai anda kena tarik cursor dia, you right click, size column to fit the window. So dia akan compact. Dia akan compact kan. So information tu semua you akan nampak dalam satu apa ni lah. Okay, especially kalau monitor you kecil lah. Okay, kalau besar dia tak ada masalah. Kita tarik macam ni. Okay. Ni market status eh. Market status CI ni dah close lah. Okay. Ini YDSP harga semalam punya yesterday daily settlement price. Okay. So tengok dengan compare to last done. Jatuh 19 mata. Okay. Volume for today is 18,236 lot. Okay. So you boleh double click kat sini. Dia akan keluar CPO. 5 bit ke bawah, 5 bit ke atas. Okay. Kalau nak tengok lah. Kalau tak biar macam tu pun tak apalah. Ni buyer punya side, ni seller punya side. Nah, dekat 2460 ada 2 lot. Dekat 2490 ada 2 lot. Sebab market tutup eh. Kalau tak dia rapat-rapat. Ni sebab market tutup dia jadi macam ni. Okay, contoh kalau nak tambah nak tengok soya oil, pergi kepada CME, CBT, soya oil. Soya ada soya meal, soya bean. Pergi ambil lah. Soya oil. Soya oil sekarang bulan yang aktif ada masih lagi March. So kita ambil March. Dia tak sama macam CPO. Okay. Sebab yang next adalah May. Dia tak ada April terus. Okay. Lepas tu kalau nak ambil contohnya corn ke apa ke, dekat sini lah. Okay. Kalau kata nak ambil crude oil, you boleh pergi CME, you boleh pergi kepada PYS crude. So crude oil pun masih lagi much. Okay. Macam tu. Okay, tengok OP. OP ni open lah, market status open. Crude oil dia 23 jam sehari. Dia rehat sejam je. Lepas tu dia buka balik. SU rehat. Rehat sekejap. Pukul 10.30 je lagi baru soya buka. Soya buka balik. Okay. So macam mana nak trade? Apa hal lah telefon aku ni? Sekejap eh. Okay. Macam mana nak trade? Nak trade, satu kita boleh tekan reflector, which is saya tak cover, saya tak ajar dan tak nak you all guna sebab yang ni boleh salah tekan dan sebagainya. It's complicated lah kalau untuk yang beginner yang baru-baru nak belajar. Okay, so kita keluar. Satu lagi cara, you boleh tekan kotak segitiga ni, pergi kepada embedded ticket. Okay, yang kat bawah ni. So you boleh kontrol kat sini juga. Boleh, ni ada orang suka, ada orang tak suka. It depend dengan terpulang pada masing-masing. Saya pun tak suka yang ni juga. So kalau you nak, you boleh explore cara dia. Lebih kurang sama je yang saya akan cover sekejap lagi lah. Alright. Yang kita nak go through, kita tekan trade dekat sini. Dia akan keluar order ticket. Okay, order ticket. Dia panggil trade ticket. Trade ticket ni boleh buka banyak-banyak. Okay, trade ticket. Kalau nak tukar kepada sell, change to sell, dia warna merah. Kalau buy, change to buy, dia warna biru. Okay, ni nak buka banyak-banyak trade ticket pun tak apa. Okay, bear in mind eh. Apabila anda klik kosong, bila anda nak tekan trade tak boleh. Nampak eh? Dia jadi kabur. So jangan pelik bila kenapa saya tak boleh tekan trade. Okay? Jangan pelik sebab anda tak tekan contract. Kalau anda dah tekan contract, anda mesti boleh tekan trade. Dia mesti keluar. Dan trade tu bila anda tekan F CPO April, dia dah keluar siap-siap CPO April. So tak perlu nak adjust yang ni. Anda perlu adjust order type dan numbers of lot serta price yang anda nak sahaja. Okay, clear eh yang tu? Okay, apa lagi? Order type yang biasa kita pakai, market. Market you tak boleh key in price apa sebab dia akan ambil market price terus lah. Limit,
Okay, kalau buy, buy limit bawah daripada market price. Stop dan stop limit. Okay, empat saja order jenis yang kita akan pakai. Dan lagi satu kalau ada GTC-GTC kat depan dia. GTC limit, GTC stop dan GTC stop limit. Yang tak ada tanda-tanda seruan ni, yang biasa je. GTC stand for good till cancel. Kita akan go through sekejap lagi. Okay. Apabila order telah dimasukkan, dia akan pergi kepada status. Okay. Status bermaksud yang atas ni adalah working order. Okay. Working order dia akan beratur kat sini lah. Dia akan jadi status ST ni W. Okay. Kalau nak pangkar, tekan X. Kalau nak amend, tekan dekat lots ataupun price. Anda hanya boleh amend ataupun ubah order tu lots dengan price saja. Anda tak boleh ubah order type. Contoh kalau anda dah buat buy limit, tiba-tiba nak tukar kepada sell limit ataupun nak tukar kepada buy market, tak boleh. Anda kena cancel dan masukkan order yang baru. Kecuali kalau nak go market, tekan M terus. M dia akan tanya, do you want to go to market? Dia akan terus pergi market. Contohlah kalau kata anda queue buy, tak kena-kena, malas lah, tekan M je, pop. Order tu akan terus pergi kat market lah. Dia akan cancel dan ambil market. Okay. So dekat sini sama kalau anda nak besarkan form, font kan ini. So dia akan besarkan the whole things. You nak right click header, nak adjust ikut you, select column ni. Yang mana yang you nak, yang berkenaan. So kalau nak fit to the window pun sama juga, boleh buat benda yang sama. Okay. Kalau order tu rejected, dia akan keluar R. Dia terus pergi kat bawah. Sebab yang atas ni adalah working order. Working order ni maknanya order yang masih bekerja. Yang dekat bawah ni adalah order-order yang complete, reject, cancel. Dia semua pergi kat bawah ni. Yang dah done lah, yang tak boleh nak amend, tak boleh nak ubah lagi. Yang boleh ubah je yang dekat atas ni. Okay. Kalau C, kita cancel lah yang kat atas ni, dia akan pergi kat bawah ni lah. Status dia jadi cancel. Kalau fill, order kita dah match, dia akan pergi kat bawah ni juga. Status dia jadi F. Okay. Kalau R, key in terus reject. Terus pergi kat bawah ni, jadi R, rejected. Okay, dia akan beritahu lah reason whatever, tak cukup margin ke, market tengah tutup ke, tengah key in kan. Mana reject lah. Okay. So, dekat sini pun anda boleh tekan trade. Okay. Cuma bila anda tekan trade kat sini, dia kosong. You kena tambah satu-satu benda BM. So which is tak convenient bagi saya, pergi dekat hook quotes, tekan contract apa, baru anda tekan trade, lagi better. Okay, just key in price, lots dengan order type, buy or sell. Okay. So bila anda dah buy, dah masuk position, dia akan pergi dekat sini. Okay, katakan dah ada buy, net post akan jadi plus 1, tambah 1. Kalau anda buy 5, dia akan jadi plus 5. Kalau anda sell 10, dia akan jadi negatif 10. Kalau anda sell 1, dia akan jadi negatif 1. Okay. Kalau sell, dia tolak. Kalau buy, dia plus. Okay. Kat sini tadi, kalau anda nak tengok local currency, kalau anda tak pergi adjust dekat header ni tadi, setting ni tadi, dekat position ni tak enable local currency, dekat sini anda tak boleh klik MYR. Okay. Local currency ni dia tak keluar. So bila anda dah buat enable, dia akan keluar lah. So dia akan keluar kat sini. So kalau kata anda ada 10,000, dia akan tunjuk 10,000 dalam RM dan 2,000 boleh dalam USD lah. Okay. Lepas tu yang dekat sini pun anda boleh adjust font. Suka-suka. Dan dekat sini setting yang biasa saya pakai, saya tak ambil cash buying power remaining. Saya selalu pakai equity better. So saya tahu equity saya kalau saya tutup position berapa yang tinggal. Okay, so saya lebih suka tengok equity dan anda akan nampak open profit and loss dan sebagainya lah. Stop loss boleh set kat mana tuan? Ah, tak apa, sabar, kejap kita go through untuk order type detail one by one. Okay, lepas tu, okay kalau kata order kita dah masuk ni tadi. Okay, contohnya dah ada position buy plus one lah dekat sini. So pastikan anda tengok position anda setiap kali anda amend order dan sebagainya, sebab takut salah. Kadang-kadang bila
you dah tutup position, you rasa you dah tutup, rupanya you pergi tambah lagi satu position. Lepas tu tutup je trader, tinggal je. Ah, pastikan kalau anda nak tutup je trader, jangan pangkah-pangkah ni eh. Kalau pangkah ni, setting ni semua hilang. Minimizekan dia. Ni tak apalah nak cancel. Lepas tu exit. Exit dekat sini. Exit, save profile. Kalau anda masuk balik, dia ada lah. Balik apa yang anda dah buat tu. Kalau tak, dia kosong, you kena pergi new dan setting balik. Okay. So, bila dia dah pergi dekat status, you, dekat status, you dah ada buy. So, you pun tambah lagi track ticket. Satu buat TP, satu buat stop loss. Okay, nak buat stop loss, sama je macam gini. Pergi kepada stop. Okay, itulah stop loss. Bila masuk, dia akan pergi kat sini lah. Dia akan queue for stop loss. Okay, andai kata TP kena, target price kita kena, cancelkan stop loss secara manually. Okay, andai kata stop loss yang kena, dulu cancelkan TP kita secara manually. Okay, dia tak automatic cancel. So you kena cancelkan manually. Sebab kalau anda tak cancel, andai kata TP dah kena stop loss tertinggal, tiba-tiba price tu jatuh balik, dia akan trigger you punya stop loss dan buka new fresh position yang baru. Okay. So tu dia. Mesti kita tengok balik slide kita, macam mana kita nak go through order dan sebagainya. So kita go through the trader, the real one. Okay, ni tadi. Okay, ni bila kita dah isi banyak-banyak kontrak yang lain tadi. Lepas tu ni kat status. Okay, dekat bawah ni semua FFFF. Maknanya dah fill, semua dah match. Lot berapa semua, average price berapa. Okay, ni dah kosong sebab semua order dah go through lah. Dah tak ada order yang working order lagi. So yang ni dekat position tadi. Okay, kat position profit tadi, ni dalam dolar, ni dalam dolar. So total $1,588. In RM, dia keluar lah local currency 6396. Dia ikut exchange pada masa, pada yang semasa tu lah. Okay. Okay, net post dah jadi kosong. Bila dah buy satu, dah sell satu koper, dah jadi kosong balik lah. Bila dah buy 5, sell 5, dia akan jadi kosong balik lah. So total pun kosong. Okay. Alright. Okay. Cuba tengok dulu gambar rajah ni. Tadi lebih kurang, lebih kurang je sama dengan tadi tu. Kejap eh. Saya ada nak ni jawab. Okay, so itu yang tadi lah, exchange lah, BMD, commodity apa, CPO, contract date apa, bulan berapa, jenis order tadi tu lah, order type, market ke, limit ke, apa ke, bilangan lot, untuk price berapa nak, berapa kita nak key in, buy atau sell, nak tukar kepada sell, tekan kat sini. Okay, ni kalau nak cepat, nak tekan 20 tu, 20 lot terus dia keluar, macam tu lah. Okay, so inilah antara muka dia. So kalau sell pun sama, dia just tukar color je. Okay. Right. So jenis-jenis order. Okay, order yang kita nak pakai tadi, macam kita cakap, ada 4 jenis order. Satu market order, satu limit order, satu buy, satu stop limit, satu stop order. Okay. Kita andaikan garis ini adalah price. Dan garis putus-putus ini adalah market price. Keadaan market pada masa inilah. Price level dia dekat sini. Okay, kalau kita buy market, dia instantly you dapat dekat market price. Okay, faham eh? Sebab you tak boleh nak keep in price pun. Dia terus ambil whatever seller yang ada. Kalau anda nak buy, dia terus makan yang itulah. Kalau kata sell, dia akan terus ambil whatever the first buyer yang ada. Dia akan dia makan yang itulah. Okay. Kalau buy limit pula, dia masa retracement ataupun masa pullback. Kita nak price dekat sini, kita nak queue dekat bawah. Biasalah orang nak beli murah. So bila nak beli murah, kita pakai order buy limit. Buy limit ni masa dia, kita
kita nak anggarkan, kita target Fibonacci lebih kurang kat sini dia nak pergi. So kita queue buy limit dekat sini lah. Bawah daripada market price pakai buy limit. Atas daripada market price pakai sell limit. Okay, ini untuk sellnya. Kalau sell market pun sell direct ya. Okay. So untuk apa pula tu? Okay, untuk buy stop adalah untuk stop loss. Okay, stop loss untuk apa? Untuk sell position. Katakan anda ada sell position bawah ni, buy stop anda bawah atas ni ya. So kalau kata bila anda sell, anda nak harga jatuh. Apabila harga naik, dia akan tutup position anda. Dia cut you punya losses. Okay, sama juga sell stop kat sini. So katakanlah anda ada position buy dekat atas ni. Apabila dia jatuh, bila anda buy, anda nak harga naik. Tapi bila dia jatuh, you nak dia cut, nak cut position tu dekat sini. Katakanlah tu support, mana nak tutup. Maknanya cut you punya losses. Daripada buy tu sell lah untuk cut losses. So apa dia pula buy stop limit dan sell stop limit? Buy stop limit untuk order breakout. Okay. Andai kata anda nak buat, semalam dah tahu kan breakout macam mana kan? Okay. Yang macam gini, okay, dindong, makin sideways, lepas tu anda nak tunggu dia breakout kat sini. Contohnya. So nak order kat sini, anda tak boleh pakai buy limit. Sebab price mas dekat bawah, bermain dekat area ni. So kalau kata anda nak key in buy limit, dia akan terus trigger dekat market, dekat harga kat sini. So bila anda nak buat kat sini, anda tak boleh pakai buy stop. Sebab kalau pakai buy stop, buatnya gap up, you akan dapat harga terlalu tinggi. Itu function stop, dia ada 40 tick range. Jadi kita go through one by one. Anda pakai buy stop limit. Pakai buy stop limit, letak dekat sini. So bila buatlah range 1 ke 2 tick, 3 ke 4 ticks ke. So kalau kena pun, kalau price laju pun, you mungkin akan dapat dekat level-level ni. Taklah jauh sangat. Macam buy stop. Buy stop bila anda key in, dia ada 40 tick range. So tak nak macam tu. Kalau kata gap, you akan dapat harga tinggi pula. So yang ni kalau dia gap, kalau anda pakai buy stop limit, kalau dia gap, dia tak kena lah. So you selamat lah daripada beli dekat harga yang tinggi ni. Sebab you nak beli dekat sini je. So bila pakai buy stop limit, harga tu lalu je dia akan trigger lah. Dia akan buy kat sini. Okay, faham eh? Sama juga kalau sell. Kalau sell, okay. Ni sell market, kuasalah sell instant, terus dapat harga market. Sell limit, price kat sini, kita sell atas daripada harga market. Q lah, kalau kata price naik, kenalah sell market, sell limit ni. Okay, kalau sell stop ni untuk kalau kita ada buy position, untuk stop loss lah. Okay, sell stop limit ni kalau breakout order. Okay, kalau dia breakout kat sini, you pakai sell stop limit. Supaya kalau harga lalu je, pecah je support, order you pun masuk. Okay, faham eh? Jelas eh? Okay, so sekarang kita pergi tengok setiap order type ada kekurangan dan kelebihan dia. Okay, setiap order type ada kekurangan dan kelebihan dia. Setiap. Okay, baca dulu.
Okay. Kita baca eh. Alright. Sampai tu. Nak balas ni jap. Okay. So, market order eh. Market order. Mana spotlight? Okay. Eh, kan. Ni. Okay. Market order. Okay, dia arahkan broker anda untuk membeli jual pada harga pasaran. Jika anda yang beli, orang yang minta. Okay. Terus dapat. Okay, kelebihan menggunakan market order adalah dapat terus, cepat. So, you tak payah queue, tak payah apa, tak sabar ke apa ke, aku confirm aku ni, dapat analisa aku ni 100% terus masuk buy lah. Market dia terus, kan? Serta-merta. Dapat. Tapi kelemahan dia kalau anda banyak lot lah. Kalau tak banyak lot, tak efek pun. Kalau anda banyak lot, contohlah anda ada 200 lot. Okay. Yang queue kat sini 20 lot. Buy. Yang queue kat sini buy berapa? 25 lot. Queue kat sini 10 lot. Okay. Dia memang rapat-rapat tapi queue dia sikit-sikit. So kalau anda campak 200 kat market order, dia akan habiskan 200 ni sampailah ke lapisan yang terakhir 200 lot lah. Yang queue. Kalau dekat first queue ni memang dah 200, you campak market order 200 ni dia bagi kat sini lah. So you dapat satu price lah. Tapi kalau dia dah pergi average ke bawah, maknanya price yang you dapat tu tak cantik lah. Dia boleh dapat harga yang lebih rendah lah kalau nak jual lah. Kalau buy pula dapat harga dengan lebih tinggi lah. Macam tu lah. Okay, so itu kelebihan dan kekurangan market order. Sekarang kita tengok limit order. Limit order, anda menentukan harga yang anda ingin menjalankan urusan. Okay, jika anda ingin beli, anda arah broker untuk beli pada harga tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan. Okay, kalau kata anda nak beli RM2,500, buy. Okay, so maknanya anda dapat harga maksimum buy RM2,500. Sebab inilah limit anda. Sebab tu dia panggil buy limit. Inilah limit dia. Tak boleh pergi lagi tinggi daripada ni. Better price? Yes, possible. Harga paling tinggi anda dapat RM2,500. Harga paling rendah boleh je dapat RM2,499 boleh dapat. RM2,498 boleh dapat. RM2,470 boleh dapat. Kalau gap down, anda queue RM2,500 tapi gap down. Harga open dekat RM2,470. So anda demand nak beli dekat harga RM2,500. Tapi harga pasaran dekat RM2,470. So automatically anda akan dapat better price lah. Sebab tu jangan pakai buy limit kalau anda nak beli atas daripada market price. Sebab dia akan automatically akan ambil market price. Okay. Okay, fahami limit ni maksud dia, so you akan dapat idea lah macam mana nak key in. So kalau buy limit, mesti key in bawah daripada harga market. Kalau sell limit, mesti key in atas daripada harga market. Okay, harga market tu harga yang sekarang lah. Contohnya, tengah dindong-dindong harga RM2,000. Okay, ni lah. Alamak. Alamak. Okay, ni eh. Tengok ni. Ni CPO, di CPO pula. Ni crude oil bergerak dengan sangat laju. Volume 306,000. 306,000. 307,000. Ni sikit je. Okay, crude oil king of commodities. So, lajulah gerakan dia. Okay, nampak tak? Ni. Ni seller, ni buyer. Ni price-price orang queue. So, kalau kata anda buat buy limit tadi, kat mana tadi? Apa yang aku nak tengok tadi? Aku tak ingat lah. Kalau anda queue by limit dekat bawah ni lah. Maknanya okey, dah ingat dah. Okey, banyak makan semut.
okay, ni last done. So maknanya kalau ni last done ni lah harga market, harga pasaran. Okay, kalau anda nak buy limit mesti, okay, sekarang tengok dia berubah. Kalau anda nak buy limit mesti bawah daripada 6343. Dekat sini, sini, sini lah. Okay. Okay, sekarang tak boleh lagi 6342 sebab dia akan terus makan dekat sini. Dia terus dapat 6341. So anda kena queue. Sekarang 6341, 6340 bawah, bawah daripada last done price. So kalau anda nak queue 6331, pakailah buy limit 6331 sebab harga pasaran lebih tinggi. So nak queue bawah daripada harga pasaran, buy market, buy market pula, buy limit. Sama juga kalau sell, kalau sekarang 6341 anda nak sell dekat 6350, pakailah sell limit. Okay, sebab anda nak queue sell lebih tinggi daripada harga pasaran. Okay, jelas eh. Okay, so sama juga kalau sell eh. Kalau sell, katakanlah anda nak sell dekat harga RM2,600. Bila anda kata nak sell limit, ini adalah minimum apa harga yang anda boleh dapat. You boleh dapat better price. Sell mesti nak sell lagi tinggi kan. So you boleh dapat RM2,601, RM2,620 kalau gap. Okay. Tapi impossible sell RM2,600, sell limit RM2,600. Limit dia maknanya dah limit dekat RM2,600. You tak mungkin akan dapat RM2,599. Tak mungkin. Okay. Dia mesti fix dekat situ ataupun better price. Okay. Okay, tu kelebihan dia menggunakan limit order, you dapat kawal kat mana anda nak beli, kat mana anda nak jual. Okay, kelemahan dia akan ambil masa. Harga naik kan. Okay, oh, tarik Fibonacci, dia nak retrace kat sini. Okay, you pun remark kat sini, aku queue buy kat sini. Tiba-tiba dia turun sampai sini ya. Eh, dia naik. Tak kenalah order kat sini. Okay, melepas lah anda profit yang banyak ni. Okay, tidak boleh diisi, tak match lah. Anda ke pasaran bergerak jauh lebih harga yang anda inginkan. Ataupun mungkin dia boleh pergi dari dinanida, lepas tu baru dia pergi boleh touch kat order you kat sini. Tapi dia lepas dia dah touch order you yang dekat sini tu, dia tak naik dah lah, dia turun pula. Rugi, cut loss. Contoh eh. Alright. So itu limit order dengan market order. Yang paling senang limit order dengan market order, simple je. Okay, sekarang stop loss. Stop loss ada dua. Stop loss pula. Stop order. Stop order ada dua sebenarnya, bukan stop loss. Salah. Stop order ada dua. Okay, dua jenis order yang berbeza. Okay, satu kita gunakan untuk stop loss, satu kita gunakan sebagai order breakout. Okay. So yang pertama, stop order menjadi market order jika trigger. Okay. Stop order ni dia tak berada dalam market tau. Macam limit tu dia terus dah queue. Kalau anda queue limit, dia terus nampak you queue kat mana. Dia terus reflect dalam bid and ask offer price tu tadi. Tapi kalau stop order, dia ada dalam sistem kita. Bila price tu dekat-dekat nak melalui je, baru dia trigger. Puk, okay. Jadi market order. Jadi market order dia tangkap. Sebab itu stop order boleh dapat different price. You key in 2,500. Kemungkinan anda stop dekat 2,501, 2,502. Kalau gap, boleh lagi dapat lebih jauh lah. Stop order dia ada 40 tick range. Okay. 40 ticks bermakna apabila anda you stop order dekat global day trader, dia akan jadi stop limit order automatically. Dan bila anda queue buy 2,500, automatically dia akan jadi buy stop limit 2,500 plus 40. Bermakna 2,500, limit dia 2,540. So anda mempunyai 40 lapisan
untuk kena stop. Kalau kata price laju, macam case market order tadi 200 lot tadi, you tak dapat, tak trigger dekat 2,500, you mungkin trigger dekat 2,501, 502, 503, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Selalunya beza mungkin 1 atau 2 tick je lah. Kalau laju sangat pun, selalunya dia akan dapat harga 2,500, 2,600 lah. Kalau CPO, kalau crude oil, 10 tick pun boleh je. Dia langgar, dia dapat harga yang beza. Sebab dia terlalu laju. Okay, so apabila gap, okay, gap selalu berlaku dalam FCPO. Bukan boleh adjust ke stock limit. Betul, tapi untuk stock loss sebaik-baiknya biar je lah 40 tick tu. Sebab stop loss dia automatically jadi 40 tick tu. Kalau untuk nak breakout tu nanti stock limit, yang tu anda adjust 2-3 tick. Yang untuk stop better jangan adjust, sebab apabila ada gap boleh jadi 20 point, boleh jadi 30 point. Kalau anda tak letak, tak ada 40 tick ni, you akan loss lah. Loss you akan berterusan lah. So kalau ada 40 tick tu, dia akan tutup jugalah within 40 tick punya range. Okay. Kalau kata gap melebihi 40 point pula, automatically stop loss you ni jadi dekat sini 2540 ni, dia jadi buy limit. Okay, kalau price gap tu dia jatuh balik, dia kena lah. Kalau tak, you kena manually tutup lah. Tapi sangat jarang berlaku lah gap lebih 40 point. Okay. Ya, boleh berlaku tetapi jarang berlaku. So, saya bagi tahu. Okay. Sama juga dengan style. Ingat dia ada 40 tick punya range. Dia akan trigger ikut suka dia lah within that 40 tick punya range. Kalau ada gap, you key in 2,500, tiba-tiba gap buka dekat 2,520. Kenalah dekat 2,520 walaupun anda stop losskan dekat 2,500. Okay, sebab tu function stop order ni automatically dia 40 tick range, jangan ubah sebaik-baiknya. Okay, sebab dia akan protect you daripada apa ni lah, daripada loss yang banyak kalau gap. Kalau gap lepas tu terus naik lah, dia akan protect lah. Tapi kalau gap lepas tu turun balik, itu memang you sakit hati lah. Tak boleh buat apa lah. Itulah adat dalam bertrading. Okay. So, apa beza dia dengan stop limit pula? Stop limit order ni yang you cakap boleh adjust range. Okay. Dia jadi limit order bila price lalu. Okay. Yang ni, boleh tengok. Ada hard limit dapat diaktifkan. Okay. Contoh kalau you nak buat range price, you boleh letak 2,400 hingga 2,405. You nak buat sama pun tak apa, 2,400, 2,400. Tapi kalau price laju, tak trigger lah. Okay, kalau you nak order breakout, breakout ni selalu laju. Tapi kalau you buat price sama, kemungkinan breakout tu you tak dapat lah harga dia. Tapi kalau you buat beza mungkin 5 tick, tunjuk kat dia trader, senang dia. Okay, kat ni lah. Okay, ni stop. Okay, stop. Walaupun you key in stop, limit tak ada. You key in 2,470, buy stop. Okay, bila you key in je, automatically order dekat sini dia akan jadi buy stop limit. Automatically ni sebab sistem dah jadi macam ni. Dulu tak macam ni. Tapi bila you buat stop je, dia akan automatically jadi buy stop limit 2,470 tambah 40 point. Bermakna 2,510. Dia punya limit dia. 40 tick lah range. Kat sini price 1 dengan price 2 ni. Okay, andai kata anda buat order breakout, anda pakai stop limit. Okay, ni price 1, ni price 2. So ni anda adjust bagi sama pun tak apa. Okay, kalau buy maknanya limit price ni mesti lagi tinggi daripada price. So buatlah 72 ke, 74 ke. So kalau tak kena berasa breakout tu tak harga terlalu laju, tak kena dekat 70, mungkin kena dekat 71, mungkin kena dekat 72, mungkin kena dekat 73. Mungkin kena kat 74 lah sekali lah. Kalau laju sangat kena kat tak boleh nak sampai, tak boleh nak trigger 74, dia tak kena lah. Dia slippage lah. Okay. So range ni akan jadi 2470 dekat price nombor 1. Price 2 dia akan jadi 2474. Okay, kalau sell pula, dia akan jadi limit price kena lagi rendah daripada price.
Okay. Dia akan kena 70 dulu. Kalau tak kena 70, dia akan kena 69. Dia baru dia kena 68. Itulah. Right? Itulah lapisan-lapisan dan tapisan-tapisan dia. Cuba kalau kita baca. Pulak. Okay. Okay. Stock limit order menyediakan kawalan sepenuhnya ke atas harga transaksi, tetapi tidak dapat dilaksanakan jika harga mendasari bergerak terlalu cepat. Inilah yang kita kata slippage. Okay, dan harga had tidak pernah dicapai lah. Kalau harga tak kena, tak kena lah, tak boleh match lah. Okay, dia boleh buat range lah yang kita cakap tadi. Nak buat 2400 ke 2440 pun boleh, tak ada masalah. 40 tick lah, sama lah macam function stop loss. Tapi kalau gap, siapa nak buy breakout dengan gap kan? Sebab tu kita nak elakkan beli dengan harga tinggi ataupun sell dengan harga yang rendah. Untuk breakout tu kita tak pakai stop order, kita tak pakai 40 tick range. Kita pakai pun kita adjust ni 2-3 tick punya range, okey lah. Okay. Kalau lot banyak, guna stop order untuk cut loss. Ada lot yang tak fill kan? Yes, possible. Sebab yalah, kita bila kita cakap lot banyak, mungkin 20 point, 20 lot, mungkin 30 lot, mungkin 100 lot, mungkin 200 lot. So apabila kita letak lot yang banyak, apabila price bergerak tu, yang makan order tu kalau memang tengah banyak, banyaklah dia dapat feel, tapi kalau tak dapat, akan dapat sikit lah. Dia akan tunggulah sampai order tu habis. Dia makan sama juga macam kita nak beli. Kita beli 200 lot. Mungkin kena 5 lot dulu. Lepas tu kena 10 lot, kena 20 lot. Kan? Kalau betul-betul ada banyak apa nama, seller-seller yang besar, you akan dapat lah. Terus semua 200 lot. Sama lah konsep dia, sama je. Untuk stop pun sama macam tu juga. Sebab itu stop ni dia ada range lah. So kalau kata price tu laju sangat, ada pergerakan 200 lot orang campak, dia kena dekat stop loss order you akan dapat different price lah. Kalau lot you banyak, stop loss you letak 100 point, stop loss 2400 ke 2440. Okay, within that price, kalau kata ada price yang laju bergerak makan, you akan dapat different price stop loss you. Dia takkan dapat sama satu price. Tu dia kalau yang jenis style main lot besar. Okay. Kalau setakat bawah 10 point, 10 lot tu rasanya tak efek sangat lah. Tapi kalau lebih tu, yes, dia boleh jadi macam tu. Tapi saya ada je klien yang pernah main 40 lot pun susah lah, tak feel semua. Selalunya almost boleh feel semua juga. Jadi mungkin ratus-ratus lot mungkin effect lah. Okay, so stop limit order lebih sesuai digunakan semasa entry breakout dan letakkan di atas harga pesanan jika ingin membeli. Okay, kalau ingin menjual, entry breakdown lah, break support. Okay, penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan kerana sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju, ia menyebabkan order tidak dapat trigger dan loss akan berterusan. So ingat kalau you nak pakai stop limit order untuk stop loss pun, buat range yang besar. At least 10 ke 20 point ke, kalau anda tak nak 40 tick point gap tu apa semua, mungkin anda nak tutup manual. So adjust, boleh je adjust sendiri. Tapi pastikan anda tahu apa yang anda buat, tu je. As long as you dah faham konsep, it's okay, it's good enough. Puan Nur Hasma dah pernah ada pengalaman ke? Banyak juga tahu, okay tu. Oh, dia pengalaman tu. Biasa trade tu.
So okay, GTD good till date. Pending order tak akan batas sehingga tarikh yang ditetapkan. So bagi saya no point sangat you nak pakai GTD daripada you get in order ni tapi lupa tinggal. Lepas tu tiba-tiba order trigger tapi tak tahu. Tak aware. Problem lah. Better lagi pakai GTC. Tapi sama juga GTC, kalau anda jenis yang memang ingat tak apa. Tapi jangan dah pakai GTC, letak satu order, tunggu sampai match. Tiba-tiba order tu match tapi dia dah tak monitor, dah tak tengok aja trader. So tiba-tiba tahu-tahu je dah banyak loss. Marah lah. Tapi kalau tahu-tahu je tengok-tengok dah banyak, tiba-tiba profit kan. Suka. Biasalah manusia kan. So good till cancel, pastikan kalau anda nak pakai anda aware lah, sebab good till cancel ni order ni takkan expire sehingga dibatalkan secara manual ataupun dia match. Okay, kalau kata order-order biasa yang tadi yang tak ada GTC, limit saja, stop loss saja, stop limit saja, dia punya validity only for one day. Okay, OCO order. Okay, saya tunjuk sekali imbas sebab saya tak gemar pakai OCO order dekat JTrader sebab dia ada banyak masalah. Kalau dekat ASGTS tak apa, dia okay. Platform yang lain tu lah. Okay, OCO order. Okay, contoh macam ni Bila anda klik dekat trade, you nampak ada tiket dekat sini kan. Ada OCO. So dia akan ada dua. OCO ni bermaksud one cancel others. So bila anda dah ada buy, contoh anda dah ada sell position, so anda pun buat buy limit sebagai you punya target price. Dan anda buat buy stop sebagai anda punya stop loss. Kalau kena you punya TP, automatically you punya stop loss akan cancel automatically. So you tak payah batalkan secara manual. Dan kalau kena you punya stop loss, automatically you punya TP akan dibatalkan secara auto. Tak payah nak batalkan secara manual. Tetapi problem yang berlaku, you kena tahu OCO order, order type yang disimpan di dalam PC anda, bukan di dalam server. Okay, apabila kita cakap order type yang disimpan dalam PC anda, kalau anda pakai order ni, saya tak nampak. Okay, kalau kata tiba-tiba you ada masalah, you nak suruh saya amend, saya tak boleh amend. Saya tak boleh tolong cancel kan, saya tak boleh nak match kan, tak boleh nak buat apa-apa lah. Itu satu. Yang kedua, even 1 second disconnection in your internet, order tu secara automatically telah terbatal. Telah terbatal dan kita risau. Apabila order tu terbatal, you yakin order tu masih tak batal. Apabila stop loss dah kena, TP tu sebenarnya tak automatically di-cancelkan. So apabila price sampai ke TP pula, dia akan buka another position which is client sometimes tak aware. So ada masalah lah kat situ. Dan dia ada satu lagi masalah sebenarnya, dan masalah tu saya dah lupa. Dia ada 3 sebenarnya. Sebab tu kita tak kan, dan saya tak, selalunya memang tak akan sentuh pasal OCO order ni. Sebab kan kalau orang tahu bila ada berlaku 3 masalah tu, menjadi lagi masalah lah. Tapi kalau you kental nak pakai, you rasa okay, then okay lah, go ahead lah. Tu je. Apa masalah ada satu lagi? Saya tak ingat satu, kita tak boleh nampak satu. Disconnect tu satu lagi tak ingat. Tak ingat, serius tak ingat. Tapi ada 3 boleh. So kalau global je trader, stock order tak ada, stock order tak ada sebab dia simpan dalam server. So kalau kita dah tutup je trader sekalipun, dia tak ada masalah, stop tu still function. Kalau OCO ni je problem. Kalau kita tutup je trader pun dia batal. Dia terbatal order tu. Stop order cuma valid for one day. Yes, kecuali kalau anda buat GTC stop lah.
Okay, kalau anda ambil GTC, dia valid sampai hari berikutnya dan selagi dia tak dikancelkan secara manual lah. GTC. This is pakai GTC stop. Yeah. Baru dia valid sampai next day ataupun sampai dia dah match ataupun sampai you cancelkan lah. Kalau pakai stock order biasa, dia valid one day je. Okay. So, saya ada ni, saya bagi slide ni nanti. So, you boleh tengok kalau kata ada tak apa, tak confident ke apa ke, nak tahu ke apa semua, saya ada buat remark dan sebagainya lah. Macam mana nak masuk, kalau masuk ini udah apa yang ada dan sebagainya. Apa sebab nak on retracement of pullback, nak pakai buy limit order. Okay. Breakout nak pakai order apa. Patut pun hilang. Tak ada. Tak beritahu. Itulah. Memang dia hilang lah. Kena key in baru. Esoknya memang kena key in baru masa pre-open kalau tak buat GGC. Okay, so apa lagi? Alright, kalau you nak pakai breakout order which is buy stop limit ataupun sell stop limit, jangan letak stop loss dulu. Sebab kalau anda letak stop loss dulu, it could be stop loss you yang kena trigger dulu. So nanti berlawanan lah. The other one yang you nak, you punya entry breakout tadi akan jadi you punya stop loss. Trailing kita adjust stop loss secara manually lah. Naikkan, turunkan. Jadi saya akan sentuh bab trailing tu, saya akan tunjuk contoh sikit. Kalau you pakai limit order, you boleh terus buat stop loss. Sebab order you akan fill dulu sebelum kena stop loss. So tak ada masalah, selamat lah. Tapi kalau pakai breakout, jangan letak stop loss dulu. Pastikan order dah trigger baru letak stop loss ataupun TP. Tak apa, breakout TP nak letak dulu boleh. Sebab dia breakout, dia terus kena TP. Tapi kalau stop loss, dia kena trigger dulu. Kalau limit pula, letak stop loss dulu boleh tapi jangan letak TP. Sebab kan kalau dia letak TP, letak nak pula dekat-dekat kan TP dengan entry price limit. So sekali dia kena TP dulu. So jangan macam tu. Sebab order dia hidup ikut-ikut mana pun, stop loss you pun dia boleh jadi order entry. Dia kena ingat macam tu. You punya TP pun boleh jadi entry. So order, setiap order tu, order tiket, dia hidup. Okay. So memang kena pandai kena tahulah the concept. Okay. So boleh gunakan ni sebagai contoh. Fill or kill. Kalau pakai FOK ni bukan untuk trailing. Fill or kill ni kalau kata tak fill, dia terus cancel lah order tu. Kalau trailing yang auto kena pakai GTS AES. JTrader tak ada. Dia kena manually adjust. Terminologi FCPO atau pasaran hadapan. Okay, kita masuk sikit pasal terminologi ni boleh. Lepas tu kita akan tengok pasal trailing. Macam mana nak buat trailing manual tadi. Bullish, gerakan market sedang menaik. Biasa. Bearish, gerakan market sedang menurun. Candlestick semalam. Time frame ada weekly, daily, 1 hour, 5 hour. Setiap each time frame tu, kalau kata-kata 1 hour, maknanya satu candle tu nak siap, kena ambil masa 1 hour. Short jual, long beli, kalau tak sure ikut je sell or buy, tak ada masalah. TP, take profit atau target price, SL, stop loss, CL, boleh jadi cut loss, dan CL juga merupakan kod bagi crude oil. Jangan silap. Gap, jurang antara harga tutup dan harga baru. Contoh, okay, ni candlestick, lepas tu tiba-tiba the next candlestick buka macam ni.
Okay, so ni lower dia, ni high dia. So jurang antara high dan low ni adalah gap. Kita panggil gap. Plus one, buy one lot. Minus one, sell one lot. TL sama dengan trend line, SNR support and resistance, RBS resistance become support, SPR support become resistance. Itu simple. Intraday trader yang membuka dan menutup position pada hari yang sama. Day trade lah, day trader. Overnight dia bawa position dia ke hari esok ke, lusa ke, ataupun sebelum contract expired. SW sideway. FBR features broker representative. Orang macam saya ask offer bid ni macam buy and sell lah. Harga pedagang beli daripada penjual. Bid price harga pedagang jual kepada pembeli. Open position, pedagang yang sudah membuka posisi di pasaran sama ada telah membeli atau menjual tetapi posisinya masih belum ditutup. Open order, order dah buka, queue tapi tak match lagi lah. Dia belum fill. Buy sell, yang ingin buat, market order, stop loss, tadi kita lagi, trailing stop. Okay, trailing stop. You kena aware kalau stop loss, order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak seperti yang dijangkakan. Stop loss meaning kita nak protect capital. Okay, kita nak protect capital kita. Bagaimanapun, trailing stop sebenarnya kita menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan sedia ada. Bermaksud trailing stop kita nak protect profit bukan capital lagi. Okay. Sebagai contoh, trailing stop ni katakanlah, okay, kita entry breakout kat sini eh. Kita masuk. So stop loss kita bawah ni. So price naik. Dia buat lagi new high, new high. So kita adjust stop loss kita ke sini bawah ni. Okay. Dia naik lagi, kita adjust stop loss kita ke bawah ni. Dia naik lagi, kita adjust stop loss kita ke bawah ni. Dia naik lagi, kita adjust stop loss kita ke bawah ni. So, andai kata tiba-tiba price jatuh balik, at least kita stop loss kat sini. Kita masih dapat keuntungan daripada sini ke sini entry price kita tadi. Okay. Kalau siapa yang tak trailing stop loss dia, okay. Katakanlah dia masuk sini tadi, breakout. Okay, stop loss dia kat sini. Price dah naik, dah naik, dah naik, naik, dia tak ambil. Tiba-tiba laju price jatuh. Zaz. Stop loss kat sini. So betapa ruginya dan betapa kita rasa nak hantuk kepala kat dinding. Kenapalah aku tak ambil profit? Kenapalah aku tak adjust stop loss? Kenapalah aku tak trailing stop loss? Sebab kita dah mungkin untung kat sini 20 point, mungkin untung kat sini 30 point, mungkin untung kat sini 50 point tapi tak ambil. Lepas tu price tiba jatuh laju, kena stop loss kita yang masa awal-awal tadi sebab kita tak adjust stop loss kita ke di belakang pergerakan harga ni tadi untuk secure some profit. Okay, itu stop loss. So cara dia amend price stop loss je. Okay, kalau katakan tak ambil FK lain lah. Okay. Katakanlah anda entry dekat breakout ni. Okay, dekat sini. Okay, dan dia punya stop loss dekat sini. Okay, price jatuh. Jatuh lagi, jatuh lagi, jatuh lagi. So, stop loss you dekat 2606 ni adjust bawah daripada entry price 2576. So kalau katakanlah sekarang ni stop loss kena sekalipun, you masih untung antara sini ke sini. Walaupun tak banyak tapi untung lah. Orang kata tak adalah
bodoh-bodoh kena stop loss kat belakang tu kan, sebab harga dah jatuh banyak. Tiba-tiba jatuh lagi, you adjust stop loss kat sini. Jatuh lagi, you adjust stop loss kat sini. Okay, turunkan lagi stop loss kepada 2510. So tiba-tiba jatuh lagi. Adjust stop loss kat sini. Boom, kena sini. Tak apalah, kena kat sini. Rugi utara mana pun, sini ke sini. You dah dapat daripada sini ke sini, okey lah tu. Kan, itu cara nak trailing lah. Tapi the real one, kat mana betul-betul exact point nak trailing apa semua, tu cikgu Wafi ajar nanti. Pasal fill and kill, saya sebenarnya nak tanya, boleh guna untuk take profit and cancel stop loss kan? Saya tak pasti, sebab fill and kill ni setahu saya lah, dia contoh kalau kata you masuk 5 lot, either fill 5 lot tu terus dapat, ataupun kalau tak dapat dia terus cancel dengan order tu. Kenapa pula stop loss yang akan jadi cancel? Tak. Tapi tak tahulah, kalau you ada penjelasan, you mungkin ada some apa link kepada fill and kill boleh jadi take profit and cancel stop loss, mungkin nanti you boleh share kan. Sebab saya tak pasti fill and kill, bagi saya fill berapa lot yang you nak letak tu, lepas tu kalau tak dapat semua, maknanya kalau kata you, contoh kalau stop loss you nak, you cakap tak boleh kena semua kan, ni you buat banyak, ada 10 lot ataupun 20 lot, dia tak boleh nak fill semua total 20 lot tu, dia akan cancelkan terus. Dia takkan trigger. FAK FOK fill or kill. Kalau FAK fill and kill. Ya, tentu lah. Kalau iceberg ni, ini kalau untuk orang order banyak tapi dia tak nak bagi nampak. Dia letak 1000 lot tapi dia bagi nampak 5 lot je. Orang makan 5 lot tu keluar 5 lot lagi. Orang makan 5 lot keluar lagi 5 lot. Orang makan lagi 5 lot keluar 5 lot. Rupanya semua sekali total ada 1000 lot. Itu yang order tak habis-habis tu, makan keluar lagi 5 lot, keluar lagi 5 lot. Tu iceberg. Ada fixed clip dia, ada clip around dia. Macam bisingkan lah. Dia macam bisingkan sikit. Ghost kalau tak silap saya, dia tak boleh nampak order tu. Dia orang tak boleh detect. Tapi tak penting lah ni order-order yang lain ni. Maksudnya guna untuk cancel quantity. Yes. Untuk cancel quantity. Maknanya kalau kata kita nak contohnya kalau kita ada set kepada 5 lot. Okay. Kalau dia tak boleh nak dapat 5 lot tu, dia nak fill 5 mesti 5. Tapi kalau tak dapat, contohnya dapat order tu akan dapat detect dapat fill 4 je. So dia akan cancel terus. Dia tak nak ambil. Dia kalau dia nak match, dia nak match 5-5. Dia tak nak match 1 ke 2 ke 3 ke 4 ke, dia tak nak. So tu yang jadi kalau tak dapat match 5 tu, dia akan cancel semua lah. Okay. Lepas tu order di belakang pergerakan itu, okay. Trend pergerakan yang kuat dalam satu arah, resistance, support, kita dah berjaya, sideways, breakout, fill, order tradisi ataupun match. Flat, tiada posisi di dalam pasaran, dia kosong lah, flat. Maknanya kalau you nak keluar, nak tutup jadi trader ke apa semua, nak pastikan you dah tak ada position, pergi dekat status, tengok dah tak ada working orders. Lepas tu pergi dekat position, tengok semua dah flat, dah kosong-kosong-kosong. Okey lah tu. Maknanya dah tak ada lah yang nak pening-pening kepalanya. Okay, risk return reward kita dah beritahu semalam. Satu ni sebab dua sekurang-kurangnya. Kiraan ratio risiko yang sanggup dihadapi dan keuntungan yang ingin dicapai. Retracement, pullback, ya lah. Dia turun sikit tu ataupun naik sedikit.
apabila ikut trend tu, yang itulah retracement ataupun pullback kita panggil. PO adalah pending order, bermaksud order yang dalam market tak nak standby lah. Kita nak pending order, belum lagi match. Okay, itulah antara terminologinya. Okay, soalan. Ada apa-apa soalan tak? Tanya. Macam Wan Nur Asmah yang feel and kill tu, siapa yang bagi tahu dia boleh guna macam untuk take profit dan cancel stop loss? Adakah FBR bagi tahu ataupun kawan-kawan ataupun macam mana? Sebab saya pun jadi takut pula, jadi confused. Setahu saya lah yang saya faham yang macam tu, tak apa, nanti saya confirmkan, saya check balik. Sebab kita jarang pakai order pelik-pelik eh. Oh, okey okey. Sebab saya risau juga saya salah kod-kod FBR dia kata macam itu kan. Sebab kita memang tak pernah guna, tapi berdasarkan pemahaman yang kita baca dan kita tahu sebelum ni, macam itulah macam yang saya jelaskan tadi ya. Sebab order-order yang macam ni, feed and key, feed OK, iceberg semua ni selalunya untuk institutional, selalunya untuk order yang besar-besar. Yang main banyak lot, atau lot semualah. So Fat, ada soalan tak Fat? iPhone ni siapa eh? Kak Siti Hawa, ada soalan? Syah, Sazwan. Ah, Syah jawab, feel yang mana boleh match je, remaining unmatch lot akan kena cancel. Ah ya, yes, dia tak cancel semua. Ya, betul. Dia nak makan semua. So yang balance tu dia tak nak QQ. Sama ada dapat semua ataupun dapat separuh, yang lain balance cancel. Yes, betul Syah. Cuma boleh check untuk ASTS macam feed and key, boleh guna macam saya kata tadi tu. Kawan saya ada beritahu tadi tapi tak check lagi. Receive return ratio nak guna masa money, nak buat money management. Contoh, bila you dah find out you punya entry, pastikan you punya TP tu at least 2 kali ya. Macam tu je lah dia punya konsep dari segi money management je. Yang bahagian 5 rule tu termasuk risk lah. Yang tu akan diajar juga dengan Cikgu Afi nanti. Konsepnya at least 1:2 lah. Oh, GTS years. Current ada a few order, current order macam bull bear dan sebagainya tu. Ada yang sekarang tengah direktifikan kan tau. Dia terbatas sebab ada masalah tu. Masa saya testing masa mula ASGTS ni, kalau tengok saya punya video tu ada banyaklah yang saya komplain pasal order dan sebagainya semua. So dia orang try rectifykan some things yang boleh ditambah baik lah. Which is that's why sekarang ada few order type pun dia orang suspend dekat situ. So order type ni kalau pakai GTS Asia sementara sekarang ni pun order type yang biasa je kita boleh gunakan. Dia trader tak ada web. Dia dalam PC, dia application, dia mesti kena install. Kalau you pakai tab boleh. Tab yang ada window, ada Java, okay, should be okay, boleh install. Tola GTS Ayers, kena tengok dulu video GTS Ayers saya. Nanti
Kalau tak faham boleh tanya. Sebab toler tu sebenarnya macam range je, range price je. Because of different platform, nama dia lain. Tu je. Toler tu macam range price je. Nanti saya bagi link untuk ASGTS juga. Siapa nak tengok ASGTS lah dalam grup je lagi. Sebab untuk ASGTS saya tak boleh tunjuk platform dia. Pasal dia akan nampak semua all the client punya name. Benda tu privacy. Yang last time saya buat pun saya testing pakai demo dia masa tu. Kalau puan jenis yang mengadap PC, bagi saya, saya suka je trader. Tapi kalau memang selalu on the go, memang advantage lah pakai ASGTS. Sebab kalau kita kat luar pun, kita boleh get in pakai handphone tu je. One of the best and the main reason dia lah. Sebab kalau macam chat, mungkin ada orang suka juga ASGTS sebab ada chat foreign, ada chat soya dan sebagainya. Macam bagi saya, chat, saya tak tengok sangat chat-chat yang ASGTS ke Tradesmart ke, saya ada chat saya sendiri. So, tu nak kena cakap, nak tahu pun setiap trader ni lain-lain based on different needs yang berbeza. Tak tahu sebab RHB dulu pernah nak buat tapi tak buat. So kita tak tahu macam mana function dia. So far saya tak silap, ada satu broker je kat Malaysia yang dia trader, dia ada mobile. Tapi kalau you tengok video ASGTS yang mobile, very straightforward lah. Dalam 10 minit pun dah boleh faham lah. Sebab dia menggunakan simple-simple order. Tapi kalau nak pakai jenis pro order apa semua, tak ada. Sebab mobile order-order yang order-order tak biasa je. Lokasi ke? Saya rasa macam bukan lokasi. Macam Philips. Tak sure. Tak ambil port sangat dengan broker lain ni. Dulu macam ada broker nak pakai MT5 apa nama dia, LT, tapi ke tu pun dah ada masalah lah last, tak ada. Oh, okey. Apa benda bunyi tadi lah. So, hey, Mr. John Belacan, baru masuk. Tengok recording nanti John. Dah nak habis lah. Ada Fad, nanti saya akan, saya tak tahu pasal Okachi ke Philip ke dia punya platform. Puan, memang tak tahu. Tak pernah pakai. So, tak boleh nak komen. Okay ke tak okay ke online dia semua, saya tahu yang RHB punya. Tapi tak tahu, silap saya Philip ada juga dah trader yang mobile baru lagi, kalau tak silap lah kan. Boleh try check dengan dia orang lah kalau nak. Tak ada, RHB tak ada trader mobile, tapi kita ada GTSA yes mobile. Fad ada Fad, nanti saya bagi link dekat grup macam biasa lah. Okay, last, ada apa-apa soalan lagi tak yang lain?
Tak. Lepas ni ada webinar lagi tapi bukan saya lagi, bukan saya yang handle. Kalau Cikgu Wafi lapang, dia sendiri yang akan handle. Ada dua lagi kot webinar tak silap. Kalau dia tak lapang, ada trainer yang lain yang akan guide lah. Qualified trainer lah yang bawah Cikgu Wafi. Oh, kelas biasanya dalam jam berapa? Pukul 9 sampai pukul 5 petang atau pukul 6 petang. Yang pukul 6 lah kalau kata yang 26 tu, of course sampai pukul 6 ni sebab SPO tutup pukul 6. Pukul 9 kalau yang Sabtu tu start untuk yang kelas Cikgu Afi biasanya dalam pukul 11, pukul 9 sampai 11 tu Abang Zaidi yang akan cerita pasal hedging, macam mana nak hedging dan sebagainya lah. Dia dulu akan cerita lah. Lepas tu baru all the way Cikgu Afi sampai 26, sampai habis. Kenalah ambil lift. Kat situ boleh tengok skill Cikgu Afi buat on apa live trade. So apa aku kan, sorry saya sikit awal. Saya nak tanya. Okey. Sebab malas nak tak. Boleh. Malam apa pendapatan ni free tax kan? Kalau untuk tax untuk CPO dan juga saham sebenarnya memang free tax. Okay. Jadi kalau macam kita ni bekerja, I mean we have apa ni income tax, personal income tax. Kita ditambah lagi katalah kita make profit and so on. Tax dia tu, is it kita just kena tax employment saja, tak ada tax yang itu. Betul, employment je, tak payah fikir pasal profit CPO ni semua tak payah. Unless kalau dia orang request lah. You just bagi monthly statement then it should be good enough. So dia tahu ada profit datangnya daripada futures market or equity market, which is dia orang tak boleh buat apa lah. Sebab memang itu memang dah government cakap tax free. So walaupun yalah, that's why buat banyak mana profit pun orang tak boleh kacau lah yang tu, bab yang tu. Tapi kena simpan lah monthly statement yang you dapat monthly tu by email tu, simpan je. Okay. So yang lain ada apa-apa lagi soalan? Kalau tak ada nanti kejap lagi saya bagi slide, saya bagi link lepas convert. Lepas tu kalau ada lagi soalan nak tanya ke apa ke, boleh tanya dalam Telegram. Selepas tu pun tak ada masalah. Kalau kata saya tak muncul, just seru je nama saya. InsyaAllah saya keluar dan jawab lah. Okay. Sebab grup ada terlalu banyak. So kadang-kadang tak perasan lah. Okay. So tu saja, nantikan announcement daripada Cikgu Wafi tentang webinar dia yang kemudian. Rasanya dia nak buat Khamis Jumaat kan? Tak tahu. Rasanya dia ada beritahu tu. Nanti tunggu lah, nanti dia beritahu. Just prepare je lah malam untuk free. Bila kalau tak free ke apa ke, beritahu dia lah. Sebab yang Cikgu Wafi saya sarankan betul-betul anda free kan lah. Sebab kadang-kadang ada recording, kadang-kadang tak ada. Saya punya memang akan ada. So yang dia punya tu kita tak janji. Sebab yang tu bagi dia mungkin nilai yang sangat berharga, so tak dikongsikan lah. Macam saya ada link, saya kongsikan je sebab yang ni best asas. Okay. So saja. Terima kasih semua untuk yang hadir malam ni. Lepas tu saya minta maaf kalau ada terkurang terkasar ke, terbatuk ke, tersalah explain ke. Nanti kalau kata ada yang tak berapa faham ke apa ke, boleh tanya dekat Telegram. Dia cuba jawab sedaya upaya. Assalamualaikum.